kamera ki. Lu tu kan sah kamera ki muka. Cikin mohon. Cai je tu, thot suo. Chuẩn bị điện sampai cingin kuy ay di bang hiu kamera gitu. Sama kiu nak? Tanang tiu hai, aktif kuy. Pakai spray handbook ah bawa bawa kamera ni lu satu dia skop tu on dia. Thank you.
itu. Chụp tỏn tình mày. Bị mũi chưa hiện. Chụp mũi. Keseraan mana ya? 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 Cukup kebanyin sampai orang ini kot dia cocok pun ini cukup sih ini gelah pernah dikatakan sih. Ну, да и верно.